Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Akhirul Hafiz bin Abdul Rafa, Metrik 063928. Hari ini saya akan membentangkan slide yang bertajuk Sejarah Pengharaman Arak bagi kursus Sejarah Perundangan Islam. Untuk pengenalan, sejarah perundangan Islam bermula dengan pengenalan Islam di zaman Nabi Muhammad SAW di Mekah pada abad ke-7. Dan berlakunya peristiwa hijrah, maka perundangan Islam ini berkembang melalui wahyu Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Dan kemudian Khulafaur Rasyidin menyusun hukum-hukum Islam yang awal dan pengembangan seterusnya terjadi melalui imperial Islam seperti Abbasiyah dan Osmaniyah. Sebagaimana dalam sejarah pengharaman arak di dalam Islam, ada beberapa peringkat dalam jalan menuju pengharaman secara mutlak. Perkara ini sangat menarik untuk dibahaskan. Peringkat pertama, di dalam surah An-Nahl ayat 67, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sukran wa rizqan hasana. Maksudnya, dan dari buah kurma dan anggur kamu membuat minuman yang memabukkan dan rezeki yang baik. Umat Islam ketika zaman permulaan Islam meminum arak, dan ketika itu halal bagi mereka. Allah Subhanahu Wa Taala juga memuji minuman yang dibuat daripada kurma dan anggur sebagai rezeki yang baik. Peringkat kedua ialah surah Al-Baqarah ayat 219. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Maksudnya, mereka bertanyakan kepadamu, wahai Muhammad, tentang arak dan judi. Katakanlah, pada keduanya itu terdapat dosa yang besar dan beberapa manfaat bagi manusia. Penurunan ayat ini menyebabkan sebahagian sahabat meninggalkan arak kerana berpegang terdapat dosa besar dalam arak walaupun ia tidak lagi sepenuhnya diharamkan. Dalam ayat ini, Allah Ta'ala juga menjelaskan tentang arak yang di dalamnya terdapat perkara yang buruk dan manfaat. Tapi dalam ini menyebut dahulu dosa besar sebelum manfaat, yang mana memberi penjelasan secara tidak langsung tentang keburukan di dalam arak. Kemudian ada peringkat ketiga dalam surah An-Nisa ayat 43 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendekati solat ketika kamu dalam keadaan mabuk, sehinggalah kamu sedar apa yang kamu katakan. Ayat ini melarang untuk meminum arak ketika ingin menunaikan solat. Ini kerana dikhawatiri si mabuk daripada melakukan kesilapan dalam bacaan ketika solat. Diriwayatkan ketika Sayyidina Abdul Rahman bin Auf menyebut sendiri sahabat-sahabat yang lain, dapat seorang sahabat yang mabuk mengerjakan solat dengan membaca secara salah pada bacaannya. Dengan peristiwa ini maka turunlah ayat ini dinamakan sebagai Asbabun Nuzul. Dan terakhir ialah peringkat keempat dalam surah Al-Ma'idah ayat 90 hingga 91 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, hanya arak, berjudi, berkorban untuk berhala dan menilik nasib dengan anak panah adalah perbuatan keji dan termasuk dari perbuatan syaitan. Maka jauhilah perbuatan itu agar kamu beruntung. Hanya syaitan mahu mewujudkan permusuhan dan kebencian antara kamu dan menghalangi kamu dari meminta Allah dan melaksanakan solat. Maka tidakkah kamu mahu menghentikan semua perbuatan-perbuatan kamu ini? Ayat ini menjelaskan bahawa arak merupakan salah satu daripada perbuatan-perbuatan syaitan. Dan ayat ini Allah Ta'ala juga mengeji perbuatan-perbuatan yang disebutkan di dalam ayat di atas sebagai sangatlah keji dan termasuk perbuatan syaitan. Dan di hujung ayat Allah Ta'ala juga menggunakan pertanyaan, ayat pertanyaan setelah menjelaskan hal tersebut untuk menguji keimanan orang-orang yang beriman. Dan dengan turunnya ayat ini, maka pengharaman arak di dalam Islam adalah secara mutlak. Tidak boleh untuk minum arak dengan secara mutlak dengan sebab turunnya ayat ini. Dengan peringkat keempat tadi, maka berakhirlah perbentangan saya pada hari ini.
Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.